Assalamualaikum. Hari ini Sis Ferry nak tunjukkan cara-cara membuat bubur caca. Bahan-bahannya bubur caca, daun pandan, keledek, sagu biji, gula melaka, garam dan santan. Okey puan-puan, kita perlulah merebus keledek dan biarkan keledek direbus hingga empuk. Selepas empuk, kita masukkan sagu biji. Kemudian kita masukkan daun pandan dan bubur caca. Kemudian kita masukkan gula melaka dan garam. Selepas itu kita masukkan santan dan gaus hingga sebati. Okey puan-puan, masukkan sedikit air. Puan-puan, untuk makluman, bubur ini perlulah digaus selalu bagi mengelakkan ianya pecah santan dan berketul-ketul. Okey puan-puan, bila dia sudah menglegak, bolehlah ditutup apinya dan dihidangkan. Beginilah rupa bubur caca kita yang telah siap. Kalau puan-puan suka, bolehlah like, share dan subscribe. Selamat mencuba!